Bismillahirrahmanirrahim. Jangan lupa subscribe ya. Dan hari ini kita pindah ke muka surat 66 iaitu kita akan bahaskan tentang suul khatimah. Suul khatimah muka surat 66. Bismillahirrahmanirrahim. Diriwayatkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Inna al-rajula la ya'malu zaman al-tawila bi'amali ahli al-jannati. Thumma yakhtimu allahu lahu amalahu bi'amali ahli al-nar. Wa inna rajula la ya'malu zaman al-tawil bi'amali ahli al-nar. Thumma yakhtimu allahu lahu amalahu bi'amali ahli al-jannati. Seseorang akan melakukan amal soleh seperti amal penghuni surga dalam masa yang cukup lama tetapi kemudian mengakhiri amalnya tersebut dengan amalan penghuni neraka. Sebaliknya seorang yang beramal seperti amalnya penghuni neraka pada masa yang cukup lama tapi dia mengakhiri amalnya dengan amal penghuni syurga. Hadis riwayat Imam Muslim. Abu Muhammad Abdul Haq berkata, Su'ul khatimah tidak akan berlaku kepada orang yang benar-benar istiqamah serta mempunyai jiwa yang bersih Su'ul khadimah berlaku pada orang yang akalnya rosak serta sentiasa melakukan dosa besar sehinggalah maut datang kepadanya sebelum dia sempat bertaubat. Syaitan akan datang kepadanya ketika dia akan meninggal dunia dan merayunya semasa dalam keadaan bingung. Su'ul khatimah juga boleh berlaku pada orang yang pada mulanya adalah orang yang istiqamah tetapi kemudian berubah dan terpesong daripada sunnah. Perkara tersebut dialami oleh iblis yang mana dalam satu riwayat dinyatakan bahawa iblis telah beribadat kepada Allah selama 8000 tahun. Juga seperti yang dialami oleh Ba'lam ba bin Bawra yang telah dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala tapi dia sentiasa mengikut hawa nafsunya. Allah taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. syaitani id qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'um minka Inni akhafullah rabbal alamin Yang mana sikap orang munafik itu Samalah seperti sikap syaitan Ketika dia berkata kepada manusia Kafirlah kamu Kemudian ketika manusia itu menjadi kafir Dia berkata sesungguhnya aku berlepas diri daripada kamu Kerana sesungguhnya aku takut kepada Allah Tuhan sekalian alam Surah al hasyr ayat 16 Jadi dalam kitab ini Tuan kitab ada menyebut satu nama Iaitu Bal'am bin Bawra' kisah balam bin baura ini ada satu kisah yang panjang dan sudah pasti kisah ini mendapat perhatian di dalam banyak kitab-kitab tafsir walaupun ianya uh, penuh dengan warna-warni Israeliat tetapi banyak pelajaran juga yang kita boleh ambil daripada kisah balam bin baura ini terlalu banyak pendapat tentang siapakah beliau tapi yang sepakati oleh ulama dia adalah salah seorang ulama yang ada di zaman Nabi Musa alaihissalam yang mana doanya sangat mustajab Doanya sangat makbul Tapi kerana ada beberapa kesilapan Yang beliau telah lakukan Akhirnya dia telah Meninggal dalam keadaan Tidak membawa segala kebaikan Jadi ini ada disebutkan dalam beberapa tafsir Selanjutnya kata Tuan Kitab Diriwayatkan bahawa di Mesir Ada seorang pemuda yang sentiasa pergi ke masjid Untuk mengumandangkan azan Serta menunaikan solat Pemuda itu amat taat beribadat. Pada satu hari seperti biasanya, dia naik ke atas menara untuk mengumandangkan azan. Di bawah menara itu ada sebuah rumah orang Nasrani yang telah menjadi penduduk negara Islam. Ketika dia naik ke atas menara tersebut, tiba-tiba dia melihat anak gadis pemilik rumah tersebut. Sehinggalah dia tergoda dan bertemu dengan gadis itu. Dia tidak jadi melaungkan azan dan pergi ke rumah gadis tersebut Sesampainya di sana dia masuk ke dalam rumah itu maka gadis itu bertanya kepada dia apa yang kamu mahu pemuda itu menjawab saya mahu kepada kamu gadis itu bertanya lagi mengapa kamu mahukan kepada aku pemuda itu menjawab kamu telah berjaya mencuri hatiku gadis itu berkata aku masih ragu dengan jawapanmu maka pemuda itu berkata kalau begitu aku akan kahwin dengan kamu Gadis itu lalu berkata, kamu seorang Muslim, sedangkan aku seorang Nasrani. Mana mungkin ayahku mahu mengahwinkan aku dengan kamu? Pemuda itu berkata, aku akan bertukar agama menjadi seorang Nasrani. Gadis itu berkata, jika kamu bertujuan demikian, maka laku kalah. Maka pemuda itu pun memeluk agama Nasrani, lalu mereka tinggal bersama. Pada hari itu juga pemuda tersebut pergi ke atas rumahnya, kemudian dia jatuh dan meninggal dunia dan dia baru saja memeluk agama Nasrani. Nauzubillah min zalik. Ini cerita yang dibawa oleh tuan kitab berdasarkan satu peristiwa yang pernah berlaku di Mesir. Bayangkanlah satu orang yang kerjanya tukang azan tapi satu hari ternampak gadis cantik yang bukan beragama Islam tapi dia sanggup tukar agama kerana nak berkahwin dan akhirnya dia mati dalam keadaan agama lain. Kata tuan kitab lagi diriwayatkan oleh Al-Bukhari daripada Salim daripada Abdullah dia berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam sering sekali bersumpah dengan menggunakan kata-kata demi Allah yang maha membolak-balikkan hati. Maksudnya adalah mengubah hati seorang dengan segera yang melebihi kelajuan angin seperti mengubah perasaan suka dan benci, perasaan mahu kepada tidak mahu. Menurut At-Tabari, Perkara tersebut menunjukkan berita yang mengatakan bahawa Allah Taala memiliki hati setiap hamba dan dia maha berkuasa untuk membatasi seseorang dengan hatinya sehingga seorang tidak mengetahui apa pun kecuali dengan izin Allah. Aisyah radhiyallahu anha mengatakan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam sering mengucapkan kalimat wahai Tuhan yang maha membolak-balikkan hati berikanlah ketetapan di dalam hatiku agar sentiasa taat kepadamu. Lalu Aisyah pun bertanya, Ya Rasul, kamu sentiasa mengucapkan kata-kata ini ketika berdoa. Adakah kamu sentiasa dalam keadaan takut, Ya Rasulullah? Nabi pun menjawab, Wahai Aisyah, hati seorang hamba berada di antara dua jari Allah Ta'ala yang maha berkuasa. Jika Allah mahu membalikkan hati hambanya, maka sangat mudah dia melakukannya. Osman radhiyallahu anhu mengatakan, jauhilah minuman keras kerana dia merupakan punca semua kejahatan. Ada seorang pemuda yang taat beribadat, lalu dia dipujuk oleh seorang wanita agar mahu memenuhi undangan wanita itu untuk menjadi saksi pada syahadah yang diucapkannya. Wanita itu mengutus seorang hamba wanita untuk menyampaikan undangan tersebut. Setelah sampai di tempat pemuda itu, hamba tersebut menyampaikan pesanan tuannya. Dia berkata, Tuan kami mengundangmu untuk menjadi saksi kepada syahadah yang akan diucapkannya. Pemuda itu pun pergi memenuhi undangan wanita itu. Setelah sampai, pemuda itu masuk ke dalam rumah. Setiap kali pemuda ini melalui sebuah pintu, hamba itu akan menutup pintu itu kembali. Sehingga akhirnya pemuda ini sampai pada satu tempat yang ada seorang wanita cantik dengan budak kecil dan beberapa gelas minuman keras di sebelahnya. Wanita itu lalu berkata, Tujuan ku mengundangmu ke sini bukan untuk menjadi saksi mengucapkan syahadah Tapi agar kamu tunduk kepada aku Jika kamu tidak melakukan zina denganku Maka kamu perlu membunuh budak kecil ini Jika kamu tidak mau melakukan ini Maka kamu perlu minum minuman keras Pilihlah salah satu di antara tiga pilihan ini Pemuda itu lalu memilih untuk meminum arak ataupun khamar Setelah dia minum satu gelas minuman keras Dia berkata, tambahkan lagi untukku Pemuda itu terus minum minuman keras sehingga tanpa sedar dia tunduk kepada wanita itu dengan melakukan perbuatan zina. Sebab itu dia pun membunuh budak kecil itu. Diriwayatkan bahawa ada seorang tawanan yang beragama Islam yang hafal Quran dan dia ditugaskan untuk membantu dua orang rahib. Kedua orang rahib itu banyak menghafal ayat Quran daripada tawanan Muslim sehingga akhirnya kedua rahib itu memeluk Islam. Namun tawanan Muslim itu pula bertukar agama menjadi Nasrani. Dikatakan kepada tawanan Muslim itu, "Kembalilah kamu kepada agamamu kerana kami tidak memerlukan lagi orang yang tidak dapat memelihara agamanya." Tawanan itu berkata, "Aku tidak akan kembali kepada agama Islam selama-lamanya." Maka pemuda itu lalu dibunuh. Jadi tuan-tuan sekalian, tuan kitab banyak membawakan riwayat-riwayat ataupun kisah-kisah berkenaan dengan orang-orang dahulu yang asalnya adalah orang baik-baik tetapi di penghujung kehidupannya mereka mati dalam keadaan tidak Islam. Inilah tajuk yang nak dibawakan oleh tuan kitab iaitu suul khatimah iaitu keadaan seseorang ketika dia menutup usianya. Yang mana keadaan kita nanti ketika menutup usia itu memiliki nilai yang istimewa dan ada nilai tersendiri. Sebab balasan baik dan juga balasan buruk yang akan kita terima bergantung pada keadaan ketika kita menutup usia. Sebab itu dalam satu hadis, hadis sahih disebutkan innamal a'malu bil khawatim. Amalan itu akan diukur pada penutupnya. Hadis riwayat Imam Bukhari dan juga beberapa perawi yang lain. Sebab itulah orang-orang dulu salafus soleh dia sangat risau tentang keadaan ini. Adakah kebaikan yang dia sedang lakukan sekarang endingnya akan baik juga itu memang dirisaukan sebab itu orang-orang yang kerap pergi ke masjid hafal Quran orang baik-baik jauh di sudut hatinya dia akan bertanya adakah aku boleh konsisten dengan benda ini sampai penghujung umurku sebab ada orang yang hidupnya penuh pengulaman dengan maksiat kejahatan jenayah dan macam-macam tetapi disebabkan dia ada kesedaran dia dapat kembali ke pangkal jalan dia jadi orang baik dan dia meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Tapi kita tengok ceramah hari-hari, tengok online kuliah, pergi ke masjid, bagus. Tapi di ending kita nanti, ...tahap apa kesilapan yang berlaku menyebabkan kita mati dalam keadaan tidak Islam. Sebab itu orang salafus soleh dia risau sebab nak berusaha merealisasikan salah satu daripada wasiat Allah Taala. Allah Taala pesan pada kita dan pesanan ini diulang-ulang oleh khatib dalam setiap kali khutbah Jumaat ya ayyalladheena aamanut taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun surah ali imran ayat 102 diulang tiap-tiap minggu hei orang beriman takwalah kamu kepada Allah dengan sebenar-benar takwa wa tamutunna jangan mumi illa wa antum muslimun kecuali dalam keadaan kamu Islam Kenapa pesanan diulang-ulang? Sudah pasti cabarannya begitu banyak sekali Maka hadirin hatirat yang dirahmati Allah sekalian Bukannya tidak pernah berlaku Orang-orang yang kita kenal orang baik Tapi penghujung kehidupannya bertukar menjadi orang yang kita tak pernah sangka Banyak Ada satu kes pernah berlaku Seorang ahli jawatankuasa masjid Kita tak sebutlah di mana perkara ini berlaku Dia seorang yang sangat komited dengan masjid apa juga pengurusan-pengurusan di masjid ni dia seorang sukarelawan yang begitu luar biasa sekali rajinnya. Maka dia tiap-tiap hari ke masjid, di rumah yang ada hanyalah isteri dia dan ada seorang cucu dia. Mereka duduk bertiga. Cucu ni cucu kesayangan sejak pada lahir dia jaga. Satu hari ketika Pak Haji ni ada di masjid, datang orang memberitahu cucunya, cucu kesayangannya kemalangan jalan raya depan rumah cucunya kecil lagi sekolah rendah dia langgar kenderaan dan sekarang dah bawa ke hospital dia pun pergilah ke hospital rupanya cucunya terkorban meninggal dunia tiba-tiba Pak Haji ni berubah jadi pendiam tak bercakap walau sepatah pun dia memendam perasaannya kemudian diuruskanlah jenazah dia tak menangis tak apa diam saja dan dah selesai Orang masjid datanglah ke rumah dia malam, ialah ada buat doa sikit, apa semua. Ketika orang masjid datang ke rumah dia waktu maghrib, dia duduk depan pintu, dia halau semua orang balik. Orang heran, kenapa pula? Kita kan adat kita lah datang, nak tanya apa khabar, nak doa, doa sikit. Minta pada Allah permudahkan. Dia maki semua orang yang datang, dan dia kata, korang semua tak payahlah sembah Allah ni, kata dia. Allah ni semua mengarut semua. Ni percakapan dia bukan kita nak percakapan dia. Dia sumpah seranah, dia carut Allah Taala, dia kutuk macam-macam. Dia kata tak payahlah, Tuhan ni mengarut saja kata dia. Aku jaga masjid rumah dia siang malam pagi petang. Memberikan pengorbanan yang bukan sedikit. Takkanlah aku jaga masjid siang malam cucu aku seorang pun dia tak boleh jaga. Sudahlah ni Tuhan ni tak ada lah. Kau tak payahlah buat baik sangat. Bayangkanlah. Orang yang begitu baik. AJK masjid. Tapi dek kerana ujian lah ya. Ujian untuk dia. Terkeluar daripada mulutnya perkataan-perkataan demikian. Kita berdoa moga dia tidak mati dalam keadaan begitu. Dia sempat untuk kembali ke pangkal jalan. Sebab su'ul khatimah ini adalah perkara yang sangat ditakuti oleh para salafus salih. فترسلت حديث لعبد الله بن عمرو بن العاص سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ان قلوب بني ادم كلها بين اصبين، اصبين من اصابع الرحمن، كقلب واحد يصرفه حيث يشاء، ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم مصرف القلوب، صرف قلوبنا على طاعتك. Maksudnya sesungguhnya hati ataupun kalbu keturunan Adam Duduk di antara dua jari daripada jari-jari Allah bagaikan satu hati Allah akan membolak balikkannya sesuai dengan kehendaknya Maka kemudian Nabi pun berdoa Ya Allah, zat yang membolak balikkan hati Palingkanlah hati-hati kami Supaya sentiasa taat kepada muhadis Riwayat Imam Muslim Itulah pentingnya keadaan kita ni sentiasa konsisten dengan agama ketika kita menutup usia. Namun perlu diingat, keadaan seseorang pada detik-detik terakhir kehidupannya adalah bergantung kepada amal perbuatannya pada masa lampau. Barang siapa yang buat baik di ketika hidupnya, maka insya-Allah endingnya baik. Dan kalau sebaliknya, mungkin kehidupannya penuh dengan keburukan. Maka pastilah dia akan ending dengan cara yang tak baik juga Tapi ini ukuran yang biasa Ada masa yang kita khawatir Dia jadi terbalik Orang yang masih hidup kita nampak amalannya itu adalah amalan orang-orang jahat Tapi endingnya baik kerana dia dapat kembali kepada jalan Tapi kita pula orang baik-baik Jadi terbalik pula Jadi ending tak berapa baik Sebab itu kita mohon Allah Ta'ala jaga kita Yusabbitur yusabbitullahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu zalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha Allah kata aku akan teguhkan iman orang-orang yang beriman dengan ucapan yang teguh dalam kehidupan di dunia dan di akhirat dan aku akan sesatkan orang-orang zalim yang suka buat perkara sesuka hati mereka. Ini surah Ibrahim ayat 27. Tuan kita bawakan satu cerita berkenaan Sufyan As-Saudi. Satu malam Imam Sufyan As-Saudi menangis sampai subuh. Kemudian orang bertanya kepada dia. Tuan guru, adakah engkau menangis kerana banyak dosa? Maka beliau pun mengambil segenggam debu, dia pun berkata, dosa-dosa aku lebih ringan daripada debu ini. Tetapi aku menangis kerana aku takut su'ul khatimah. Yang itu paling dia khawatir. Benda lain dia tak takut. Yang paling dia takut sekali adalah penghujung hidupnya tak dapat kebaikan. Baik itu sekali lagi, kita jangan pandang orang yang jahat-jahat ini. Mereka akan terus begitu. Kemungkinan mereka punya pengakhiran lebih baik daripada kita Ini bukanlah nak menggalakkan kita buat benda tak senuh Tidak Yang dah jalan buat baik, buatlah Sebab Nabi memang dah pesan Inna rajula la ya'malu zamanut tawil bi'amali ahli jannah Suma yukhtamu lahu amaluhu bi'amali ahli nar Sesungguhnya akan ada satu orang Dia telah cara hidupnya itu dengan cara hidup ahli syurga tetapi akhir hidupnya dia mengakhirkan dengan cara ahli neraka kata Nabi. Wa anna rajulu wa anna rajula la ya'malu zamana tawila bi amali ahli nar. Tapi ada orang yang kita tengok dia hidupnya beramal dengan cara amalan ahli neraka. Suma lahu amaluhu bi amali ahli jannah. Tapi ending kehidupannya adalah amalan ahli surga. Hadis riwayat Imam Muslim. Sebab itu ayuh kita berhati-hati. Kata tuan kitab, suul khatimah ini ada dua level, dua tingkatan. Tingkat rendah dan tingkat tinggi. Suul khatimah tingkat rendah iaitu orang yang hatinya sangat cenderung pada urusan duniawi dan sangat mengikut kehendak syahwatnya. Jadi benda-benda ini akan tergambar ketika dia nak sakaratul maut nanti. Biasanya orang-orang begini kata tuan kitab dia meninggal dalam keadaan dia melakonkan semua perkara perkara yang paling dia suka ketika dia mati nanti. Katalah dia minat berniaga. Terlampau minat berniaga sampai lupa diri sendiri, lupa keluarga, lupa agama, berniaga sangat. Nanti nak mati, dia akan sebut benda itu ketika dia nak mati. Barangkali dia akan sebut bahasa-bahasa orang jual belilah padahal nak mati lah. Dan ini banyak berlaku dalam kitab ada disebutkan. Orang tu kaki mega Bila nak mati Dia sebut benda-benda mega Lelong, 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 lelong Jual murah, jual murah Nak mati lah Masih lagi Diganggu sampai sebut Lelong sampai mati Dia tak ada nak mengucap dua kalimah syahadah Ataupun orang tu terlampau minat Dengan kebun Ladang dia Mela lembu, mela kambing Sampai lupa diri, lupa agama Bila nak mati esok Dia dia masih lagi berfikir pasal lembu kambing dia. Masih lagi berfikir. Dah nak mati dah. Masih lagi. Siapa nak bagi makan lembu ni? Ni kan salah beli. Masih lagi dia pasal bisnes, pasal lembu, pasal kambing dan macam-macam lagi. Tapi itu su'ul khatimah peringkat rendah macam Kata Imam Al-Qurtubi. Ada lagi su'ul khatimah peringkat tinggi. Yang besar, yang paling buruk sekali. Iaitu orang yang rosak akidah. Jadi dua-dua ni kita perlu hati-hati. Nombor satu perlu hati-hati, akidah. Sebab akidah ni kalau dah bertukar ketika nak mati, maka payah untuk kita nak dapat keampunan daripada Allah. Sebab siapa yang mati dalam mengata ucapkan la ilaha illallah, automatik orang tu Allah akan santuni dengan sebaik-baiknya. Kata Syekh Abdullah bin Alawi Al-Haddad dalam karyanya Nasaihuddiniyah katanya suul khatimah ni ada sebab dia tak akan berlaku tanpa sebab qalu wa akthar min man yakhsha Allah yakhsha suul khatimah wal 'iyad billah al mutahawwanu bis salati wal mudminu min al syarbil khamar wal aqli walidayhi wal ladhi yu'zil muslimin wa kadzalikal musirruna 'ala al kaba'ir wal mubiqat alladzi lam yatubu ila Allah minha kata dia para ulama telah mengatakan bahawa Orang yang paling dibimbangi mendapat su'ul khatimah adalah beberapa golongan. Yang mana golongan ini kalau dia tak sedar, kita khawatir dia boleh hanyut dan terus berada dalam su'ul khatimah ketika mati nanti. Siapakah golongan tersebut? Ada beberapa golongan. Pertama kata Syekh Abdullah bin Alawi Al-Haddad dalam kitab ini. Nombor satu sekali adalah Al-Mutahawanu bis orang yang melalaikan semayang. jadi muslimin muslimat sekalian jagalah semayang. Alhamdulillah bagi kita orang baik-baik Macam tuan-tuan perempuan ni semua orang baik-baik Semayang ni insya Allah Berjaga Tetapi sebab itu kalimat yang digunakan Mutahawanu Maknanya dia lalai Semayang tapi semayang ni buat syarat kita nak jadi orang baik-baik Tak lama lagi nak masuk tahun hijrah Tahun baru 1442 Jom kita jadikan semayang yang kita dah buat ni Alhamdulillah Sebagai semayang yang betul-betul berkualiti Bukan semayang yang mutahawan Orang yang lalai-lalai ni tak nak Sebaliknya ada orang yang memang tak semayang langsung Ini dah level bawah lah Bagi kita level orang masjid Suka dengar ceramah ni Dah patut dah level semayang tak boleh lalai, -lalai lagi Jagalah semayang Semayang ini Nabi dalam satu hadis sebut Rasul Amrul Islam wa amuduh as-salatu Ugama ni dia punya inti dengan tiang dia Semayang Tak ada dua ni tak ada tak ada isi Kalau kuih pau tu kosong Tak ada apa-apa semayangnya isi dia Dan tiang juga adalah semayang Adalah semayang Kalau kita umpamakan rukun Islam ni sebuah rumah Semayang yang kita buat itu Kalau dalam sebuah rumah dia macam tiang puasa yang kita buat bulan Ramadan itu dinding. Zakat itu atap. Atap. Sebab itu rumah kalau ada dinding, maknanya zakat bayar. Apa ni puasa buat. Tapi tak ada tiang, semayang tak. Rumah ada dinding, tak ada tiang, tumbang lah. Tapi kalau rumah setakat ada tiang, dia semayang. Tapi tak ada dinding, tak puasa pula. Rumah kalau ada tiang, tak ada dinding, tu rumah beruk. Orang tak duduk rumah begitu. Beruk nak bergayut saja duduk begitu. Ayo kita jaga semayah Wajib menjaga semayah Daripada Jabir bin Abdullah Nabi berpesan Baina rajuli wa baina syirki wal kufri Tarkus salati Hadis Muslim Beza orang bukan Islam dengan Islam Satu saja semayah Mu tak semayah Mu bukan Islam Dan hadis lain Sauban cerita Nabi pernah beritahu Baina la abdi wa baina al kufri wal imani As salatu Faizah tarakaha Fakat asyarakah Yang bezakan Orang Islam dengan orang bukan Islam adalah keimanan dan semayah. Kalau dia tak buat, maka dia sama saja seperti orang tersebut. Ini hadis riwayat At-Tabari. Tapi itulah macam yang kita sebutkan tadi. Kita tak ada isu orang yang tak semayang. Kita isu sekarang orang yang sekadar semayang. Sekadar buat syarat saja. Buat syarat saja. Sebab itu Allah Ta'ala sebut dalam surah Al-Ma'un ayat 4 sampai 5. Fawailun lil musallin. Alladzina hum an salatihim sahun Allah Ta'ala sebut Aku sediakan untuk orang yang semayang Satu neraka khah Namanya wail Ada neraka wail Lil musallin Untuk orang-orang yang semayang Orang semua terkejut Pula dah Semayang pun masuk neraka Bukan semua Allah Ta'ala sebut Alladzina Ta hum an hum an salatihim sahun Orang yang mana dalam semayangnya itu, dia sahun. Sahun ni lalai. Eh. Ulama' tafsir menerangkan maksud lalai ni dalam tafsir-tafsir mereka, ada tiga perkara. Pertama, orang yang semayang lalai ni, orang yang menunda-nunda semayang dan dia tunda sampai waktu semayang tu dah nak habis. Contoh dia semayang maghrib, pukul 8.20 malam. Maknanya tinggal 10 minit lagi nak masuk insyak. Baru dia terhegeh-hegeh nak semayang maghrib. Padahal daripada pukul 6.30 dia bukan ada apa-apa. Duduk tengok drama dalam TV. Pukul 8 lebih barulah dia pergi semayang maghrib. Ini sengaja. Atau dia bangun semayang subuh. Elok dah bangun 5.30. Subuh kat pukul 6. Dia duduk tengok TV, tengok Netflix misalnya. Duduk tak semayang lagi. Padahal tak tidur pun. Pukul 7 baru semayang subuh. Ini orang yang menunda-nunda semayang. Ini neraka wail. Yang kedua, kata ulama sahu ni, orang yang semayang tapi tak cakna langsung tentang hukum hakam. Dari segi syarat, rukun, syarat sah tak cara langsung. Dia punya rukuk ke, dia punya sujud ke, dia main ikut orang saja. Tanpa mematikan. Rokok pun main-main Macam ayam patuk Patuk makanan saja Turun naik celuk-celuk celuk Begitu saja Semayang Tapi lalai Yang ketiga Orang yang semayang Tanpa disertai kehusyokkan Tak khusyok semayang Khusyok ni bukanlah maknanya Tengah semayang sampai tak dengar apa-apa Tidak Khusyok ni kata ulama Cukuplah kita merenungi makna yang kita baca Mana tahu Bismillahirrahmanirrahim Tahu bismillah tu apa makna dengan nama Allah Maha Pemurah. Alhamdulillahi rabbil alamin segala puji bagi Allah Tuhan sarwa sekalian alam. Tahu maksud ni baca itu pun dah dikira sebagai khusyuk. Nak mana nak khusyuk tak dengar apa-apa mustahil. Kita semain di Mekah pun banyak tengok burung berpati orang lalu lalang ada gangguan tapi mengetahui bahawa kita sedang semayang itu juga dikira sebagai khusyuk masalah ada orang memang dia semayang dia tak tahu Allahu Akbar tak ingat rakaat berapa dia tak ingat aku ni semayang sunat ke semayang fardu ha, ini orang yang cuai sebab itu kata ulama dalam neraka jahanam terdapat satu wadi ataupun satu lembah yang di dalamnya terdapat ular-ular yang bersaih besar yang mana ular ini besarnya besar tengkuk unta leher unta dia punya besarnya dan panjangnya sebulan perjalanan panjang ular ular ni kerjanya tidak lain selain daripada mematuk dan menggigit orang-orang yang ada masalah bak semayang ini itu je kerja dia dan bisa ular ini kata ulama menggelegak di dalam badan selama 70 tahun sehingga boleh meluruhkan segala